kita bicara hubungan Indonesia Malaysia itu kan seperti kakak beradik, sering akrab tapi selalu juga bertengkar gitu. Sering Bagaimana Anda melihat hubungan Indonesia Malaysia dan mungkin apa yang harus diprioritaskan nanti ke depannya supaya bisa meminimalkan pertengkaran? Saya ingat yang penting sekali ialah kita mesti ada level of comfort kalau kita ada urusan antara kedua-dua negara. Level of comfort ni amat penting, dan bukan sahaja di pemimpin, antara pemimpin macam antara saya dengan Pak SBY ataupun saya dulu dengan Pak JK Yusof Kala dulu. Saya juga perlu berjumpa dengan kelompok-kelompok yang lain di Indonesia supaya mereka lebih mengenali saya sebagai pemimpin di Malaysia. Dan saya juga berharap bahawa mesej ni pun diterjemahkan oleh kumpulan-kumpulan lain seperti media di Indonesia. Sebab ada juga yang kata bahawa sebahagian daripada problem tu from the media di Indonesia yang asyik juga buat orang kata provokatif articles dan menimbulkan tekanan pada pemimpin-pemimpin Indonesia. Jadi kalau kita semua saling appreciate bahawa yang penting sekali ialah kemajuan di rantau, dan bukanlah maknanya kita ni dalam mode negative competition, saling nak sekat menyekat ataupun saling nak tekan menekan antara satu sama lain. Tapi kita harus melihat bahawa kejayaan Malaysia, kejayaan Indonesia, kejayaan Malaysia juga sebab limpahannya kepada kedua-dua negara. Kalau Malaysia prosperous, limpahan pada Indonesia. Indonesia prosperous, limpahan pada Malaysia. Jadi kalau kita mengamalkan dasar-dasar yang saling membantu ke arah kemajuan rantau ini secara positif, kedua-dua negara akan dapat kesan yang positif daripada dasar dan sikap sedemikian. Betul, ini selama ini kan Malaysia mempunyai, pemimpin Malaysia mempunyai hubungan baik dengan pemimpin Indonesia. Tadi Datuk juga katakan ada hubungan baik dengan Pak SBY, dengan Pak JK. Bagaimana nanti hubungan itu apakah bisa dilanjutkan seandainya muncul pemimpin baru di Indonesia? Oh ya, insyaAllah dia akan teruskan sebab kita anggap Indonesia ni amat penting. Satu hubungan yang melankau pertimbangan strategik. Sebab Indonesia dia punya hubungan tu dia dari segi cultural, dari segi religion, dari segi emosi. Jadi susah nak dipisahkan Malaysia dan Indonesia sebenarnya. Saya ingin pandangan Anda soal ekonomi dunia yang imbasnya kan di Malaysia juga pertumbuhannya sampai negatif -1 ya kalau tidak salah dari menurut. Nah ini ke depannya itu kira-kira akan seperti apa dan apa yang bisa dilakukan oleh Indonesia maupun Malaysia supaya bisa tumbuh dengan baik? Pertamanya kita mesti buat fiskal rangsangan di Malaysia Indonesia supaya domestic demand Malaysia Indonesia itu masih boleh kita pertahankan domestic demand, sebab option lain tu kita terpaksa bergantung kepada pemulihan ekonomi dunia, dan pemulihan ekonomi dunia ini bergantung pada apa yang dilakukan di Amerika Syarikat. Dalam prediksi Datuk masih butuh berapa lama ini resesi akan terus berjalan? Saya nampak kita berharap ada tanda pemulihan pada tahun hadapan. Kita harap, tapi ini bergantung kepada the banking system. Sebab banking system masih tidak berfungsi, tidak berfungsi memberi kredit pinjaman macam biasa. Itu yang mesti diberi keutamaan oleh pentadbiran Obama. Selagi banking system tidak functioning dengan baik, selama itu tidak ada pemulihan ekonomi. Dalam pertemuan G10 di London kemarin itu kan Sarkozy dan Merkel dari Jerman
mendesak supaya ada reformasi di IMF, World Bank, dan lain-lain lembaga-lembaga dunia. Nah, menurut pandangan Datuk, apakah memang sudah seharusnya atau justru dirombak sama sekali supaya ekonomi bisa tumbuh dengan lebih baik lagi? Kita sudah lama mengajukan financial architecture yang baru. The world financial architecture ni mesti dirombak balik. Itu sudah merupakan saranan Malaysia sejak dulu lagi, waktu krisis Asia tahun 1997 lagi. Kita telah melahirkan pandangan tersebut secara lantang. Jadi tapi tidak didengar ataupun tidak diterima, dan kita sudah kata bahawa ekonomi dunia yang terlalu laissez-faire itu amat bahaya. Tidak ada regulation, regulatory function yang lemah, hampir tiada langsung. Itu boleh membawa pada akibat yang sangat buruk. Kita dah mengatakan perkara ini lebih awal lagi. Jelas bahawa pendapat Malaysia itu tepat sekali, dan punca daripada krisis ekonomi adalah kerana poor regulatory function, terutama sekali di Amerika Syarikat. This is seperti Stiglitz kata, this is a problem manufactured in America and exported to the rest of the world. Ya, okay. Tentang border itu kan di Kalimantan luas ribuan kilo, lalu masih juga ada hambalan. Bagaimana Datuk melihat penyelesaian masalah-masalah perbatasan? Perbatasan ini kita kena selesaikan melalui rundingan. Ya, rundingan, dan akhir sekali dia akan merupakan political decision. Tapi kita mesti pilih jalan ni, tidak ada jalan lain. Dan saya yakin kalau kita ada political will, dia boleh diselesaikan. Ada target tertentu kapan persoalan ini bisa diselesaikan? Dia tidak boleh ada target, tapi dia mesti ada usaha yang kita jalankan secara berterusan, supaya kita dapat satu hari nanti kita dapat cari satu kata sepakat dan formula yang boleh diterima oleh kedua-dua negara. Ini satu lagi siapa? Satu punya aku. Sorry ni ya. Masih. Baik.